welcome back to my channel Lisa Ed. So, okay, hari ni saya nak masak kulat sawit campur dengan medium. So, bahan-bahan kita simple saja. Kita ada bawang putih dengan ikan bilis. So, saya membuka api ni guys. Apai? Okay, kita terus masukkan minyak dengan mana malas pula. Jangan malu. Lagi kah? Kita goreng dia pun ikan bilis dulu. Okay guys, kita goreng ikan bilis dulu. Keluarkan api ya. Letak bawang putih. Tunggu dia kekuningan. Lepas tu kita letak cendawan. Cendawan ni dah basah ya guys. Jangan lupa pula secukup rasa ya untuk perisa dia. Secukup rasa, secukup perisa. Kita tunggu dia keluar dia punya air. Terbang dia punya bol. Lepas tu kita masukkan midi. Pasal kita letak ke cukup rasa. Ya, sikit juga jangan banyak-banyak nanti masin. Semua guys, tadi tak ada air, sekarang dia dah ada air daripada cendawan. Kita punya urut kulat sawit ni. Cendawan lah, betul tak? Okay. Rasa. Dah. So, ni dah masak dah guys. Kita padamkan api. Mari kita hidangkan. Saya kita angkat. Ini dia guys.
And jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye-bye.